Tak sah, semua orang patut dapat peluang kedua kah? No. Kena. Sebab sekalinya menyakiti kita hanya akan ulang balik untuk kali kedua dan kali yang seterusnya. Jadi benda yang macam chances dia ada. So kami sih akan beri peluang kedua. Okay, what if lah, what if kita yang the one yang pernah salah and then you really want that again to start again. You know? So, what say you? If I'm the one yang buat salah. Okay. Okay, if I'm the so, one. So, you think you are you deserve a second chance? God damn. Maybe if benda yang terlampau teruk, mm-hmm. Ya, yeah, kami sendiri pun sih layak. Mm-hmm. So, you have to reflect on your mistakes, mm-hmm. and just apologize to that person. Sip. Kena. I feel like mana orang pun lah, I will have a second chance ya. Dan just akan try their best for the first one. So I feel like there should only be one chance and you should take every single opportunity. I like that. Abang Kezi rasa semua orang patut dapat peluang kedua tak? Peluang kedua ataupun sekali aja opportunity. Mm-hmm. But normally life kita sebut peluang datang sekali. Mm. Maknanya peluang yang katalah peluang tu ialah satu pekerjaan. Mm-hmm. Pekerjaan tu dapat datang kat kita, mm-hmm. satu kali offer. Mm-hmm. Tetapi kemudian kita tolak offer tu. Mm. So the second one is not called peluang kedua. It is called option. Option ataupun pilihan kedua. Jadi peluang tu sebenarnya datang sekali. Okay? Yang selebihnya itu adalah pilihan yang seterusnya lah. Bukan lagi peluang. Patut? Mesti? Kena kita asal. Sebab kita mesti mahu ada peluang kedua lah. Sebab macam kami pun nak. Itu cerita apa tu? Pribadi ke apa tu? Dihnat. Ha! Gari! Gari! Mesti mahu dapat. Mesti mahu dapat. Sebab si fail lah untuk sekali je. Sebab kita pun mesti mahu ada peluang kedua lah. Contoh lah. Jadi orang padah nak peluangnya datang hanya sekali. Adakah kita setuju? Kami sih setuju. Sebab mesti mahu ada peluang. Sebab mesti mahu salah seorang. Mesti mahu beri peluang lah. Malu ame. Apa Kezi? Kezi was given in Sarawak. So they call me Kezi. Boleh mai tahu nama Ita? Jenny. Why me? I don't know. Hai. Boleh mai tahu nama Ita? Dana. Okay. Right. Thank you guys. Thanks guys for watching. Aduh. Okay. So, peluang kedua tok. Si semua orang dapat peluang kedua. Munlah kita orang dapat peluang kedua sangat bontong. So untuk siapa-siapa yang dapat peluang kedua ya, hargailah. Dan yes, make the best of it, okay? Minta orang ada nak ada soalan random, ada suggestions, comment, just drop it down guys. Bye. Thank you.